Okay. So kalau boleh try to download lah. Okay, and then try to have a hard copy lah. Sebab kalau where you have the you punya class face to face nanti, you kena bawa ya kod ni. Okay. So first thing first. Okay. Kalau kita pergi pada classification ya. Okay. Satu, kita ada classify untuk pelbagai section. Okay, saya mulakan dengan classification. Okay, kita start dengan classification BIM dulu. Okay, so first BIM, UB Universal BIM. So kalau you tengok dekat tables ni, okay, just pick anyone nak properties yang mana. Siapa nak buat? Siapa nak pilih satu section? Ni ya section ni. You tengok advanced CKB ni. So you tengok section mana you nak? Kita ambil satu. Anyone? Section kat sini. Nak pilih section mana? Siapa-siapa nak pilih? Anyone? Tak ada nak pilih? Okay. Tak apa, kau tak nak pilih. Semua ada ke tak ada ni? Hello? Ada. Habis tu kenapa tak nyaut? Nik Muhammad. Nik Muhammad Haziq. Yes, saya. Kenapa tadi kata tak ada? Tadi saya pergi tandas. Saya baru masuk. Okay, so kalau katalah saya ambil section ni 406 kali 140 kali 46 ya. Okay, yang ni ya 406, 140, 46. 406 kali 140 kali dengan berapa tadi? Okay. 46. Okay, so normally kalau untuk dia punya penulisan dia akan bagi okay, section B 406 kali 140 kali 46 UB okay, steel grade. Okay, so hari tu kita ada bincang steel grade kita ada 3 which is 2S275, S355 dengan S460. Okay, tak silap saya yang latest A455 lah. Okay, tak silap saya. Cuba tengok balik awak punya code. Okay, so kalau katakan hari saya pakai S275 ya. Okay, so tengok di section. Selalunya di section represent, okay, 401 140 ni mewakili H dengan B, height sama dengan breadth, sama dengan dia punya 46 ni adalah, kalau you tengok 46 ni adalah mewakili dia punya safe weight. Okay, dalam mass per meter, kg per meter. Okay, so kita mula classification yang pertama. First thing first, okay, you kena make sure that bila you dapat S275 ni, we have to make sure that you punya, okay, S275 ni hari tu saya mention, actually it represent what? Dia punya yield strength, which is yield strength 275 Newton per millimeter square. However, to make sure that it confirm dengan adalah 275 Newton per millimeter square, which is Fy ni, so kita kena make sure that sebabnya Fy ni, yield strength ni adalah depends on dia punya thickness. Okay, thickness and dia punya residual stress. Okay, artinya saya kata residual stress ni adalah stress yang maintain after production of the sesuatu benda lah. Okay, kalau residual stress ni common. Kalau table pun ada residual stress, even ada material, bukan steel saja. Yang ada punya material pun ada residual stress. Okay, so to make sure that dia punya residual stress ni tengok kat mana, you kena pergi dekat, okay, clause yang ini.
Table, okay, clause ni ya. Okay ni. Ni make sure ada ya, this part. You kena make sure that you pergi dekat table. Okay. Table 3.1 ni. Table ni. Okay. So kalau you tengok dekat table ni, you akan nampak, ada standard and steel grade. Okay. Standard and steel grade, kalau tengok sini EN 1025, 1025, 1025 2, 1025 3, 125 2, 125 3, 125 4, 125 5 and ada continue table 31 lah. Okay. So untuk pengetahuan you, okay, all this dia punya ni adalah sama S275, apa tu semua okay mewakili dia punya steel, dia punya yield strength, ada dia punya sticker. Tetapi beza antara dia punya table ni adalah it depends on dia punya kita panggil toughness punya test. Okay. So before kita standardize dia punya steel grade ni, walaupun dia punya yield strength dia adalah S275, okay, tapi dia punya ketahanan, toughness dia, kita akan guna test B-Chappie tu, okay, untuk test dia punya toughness tu adalah berbeza bagi setiap steel. Walaupun dia punya kandungan, dia punya yield strength ni adalah sama. Okay, so that's why ada standard dia akan cakap okay, steel grade dia okay S275 tapi dia standard A ke B ke C. Okay, that actually represent dia punya toughness lah. Okay, so therefore untuk you punya course ni, okay, just go for this standard yang ini saja, column yang ini saja. Okay, do not go yang lepas ni unless diberitahu. Okay, so yang ini kita akan pakai untuk ni standard yang ini saja. Okay, so okay, balik pada kita punya, okay, faham tak? Jelas tak? Jelas ya? Jangan confuse dengan dia punya standard ni. Jangan tiba-tiba ambil yang ni pula, ini pula, nanti jawapan you berbeza-beza. Untuk for keseragaman, okay, so kita ambil standard yang ini saja. Okay, jelas ya? Jelas ya? Jelas. Okay, madam. Okay. So balik pada classification tadi, so tadi saya kata dia punya classification it depends on you punya thickness. Okay, so kita tengok, kita check, kita kena check stiffness kita punya check dia punya classification ada kat mana you tengok. Okay, sekarang ni kita check untuk kita punya beam. Kalau you tengok tadi kita ada dua elemen which is flanges dengan web. Okay, nanti saya repeat balik what is the flanges and the web. Okay, so tengok kat sini, kalau katakanlah thickness of you punya elemen kurang atau sama dengan 40, you akan tengok refer figure table ni. Kalau di antara 40 ke 80, you akan tengok table yang ni. So sekarang kita check, okay, whether you punya thickness you kurang atau sama dengan 40. So pergi balik kat table properties tadi. Pak 06 apa dia? Okay, yang ni ya. So tengok thickness je. Okay, better saya kecilkan kot. Nampak ke tak nampak? Okay, 406. 140. Okay. So 406, 46 ni. Okay, tengok thickness dia TW dengan TR. Means that thickness of the web, thickness of the flange. So you tengok kat sini 6.8 dengan 11.2. So you just mention dekat sini TW sama dengan berapa tadi? Hmm. 6.8.
6.8 mm, TF, T-flange sama dengan 11.2 mm. Okay, so since that pose ini adalah kurang daripada 40 mm, so means that you punya FYU adalah 275 Newton per millimeter square based on the steel grade 275. Okay, tengok. FY 275, FU dia 430. Okay, semakin tebal of the thickness of the element tu, semakin kurang dia punya yield strength, semakin kurang dia punya tensile strength. Okay. So we done on dia punya yang ni first, okay. So sekarang ni kita done untuk check dia punya thickness. Kejap ya. Madam, sorry madam, tapi tak dengar suara madam. Okay, saya ulang ya. This is the beam. Okay, which is the I section. So saya ulang, this one is the flange, top flange. This is the bottom flange, this is the web. Okay, what's the difference between the flanges and the web? Okay, flanges, any element yang mana-mana dia punya end dia, okay, ada connect dengan salah satu, okay, macam ni, dia connect salah satu, this one, okay, ataupun dia tak ada connect dengan mana-mana. Okay, that is flange. Kalau web, you akan tengok macam ni, and both of dia punya end section dia punya end element dia, okay, dia connect. Okay, that is called web. That's, okay, the differentiate of the elements of the flanges and the web. Okay, so first thing first, kita pergi kepada classification untuk web dulu, okay, which is kita kena pergi table 5.1. Okay, this table. Sorry, 5.2. Okay.
So 5.2 tengok ya, ada part of the internal compression part. Ini adalah maximum width of the thickness internal compression part which is for the web. Okay. This one is for the flanges. Okay. This one for the flanges. And then this one is for the other section lah, macam angles ke tubular section. Okay. So kita pergi kepada web dulu. Okay. This part. Okay. Bila you tengok kat sini, hari tu sudah kata classification ada 4 kelas. Class 1, class 2, class 3, class 4. So class 1 yang paling bagus. Okay. Sebab dia boleh pergi kepada moment rotation for a long time. Okay. So that's why kita tengok dulu. Yang first dia dah kata adalah class 1. Okay. So class 1. Okay. You tengok dekat sini. First thing first tengok class 1. Okay. Stress distribution part subject to bending. Kenapa part subject to bending? So kita tengok sini. Bila kita apply the load on the top of the flange dekat sini. Okay. Directly you punya web ni dia akan bend. Okay, dia akan bend. So that's why kita akan pergi kepada part subject to bending. Okay, so tengok part subject to bending, apa yang perlu cari adalah C over T. Okay, C over T equal sama dengan atau 70 epsilon. Okay, this is the formula. So the formula is C over T equal or lesser than 72 epsilon. So this epsilon, which is it should be based on you punya FY tadilah. So that's why you have to make sure that what is you punya value of the FY. Okay. So dia tunjuk dekat table dekat sini. Nak cari epsilon adalah 235 divided dengan FY square root. So kalau you tengok dekat table dekat sini, dia dah tunjuk dah. Kalau you punya 275 which is sama dengan you punya yield strength, you boleh terus ambil je epsilon 0.92. Kalau tak, you kena guna formula ni untuk dapat epsilon. Okay. Right. Kalau you nak cari tak 275 pun, you akan dapat 0.92. So therefore dekat sini you dah tahu dah epsilon you adalah 0.92. Okay, what is the C, what is the T? So now we are checking for the C. Okay, T ni of course lah kalau you tengok dekat sini. Okay, that's why everything, gambar rajah dekat mana-mana dalam Eurocode of table properties, pay attention. Okay, dia dah tunjuk dekat sini. Of course T ni adalah thickness of the web. So thickness of the web you dah tahu, which is tadi 6 point berapa tadi? 6.8. Okay, so what is the C? So kalau you tengok dekat C, okay, C, you perhati betul-betul dekat mana? Sini dengan sini, C. So what is the value of the C? Okay, tengok balik dekat table properties. Okay, so nampak tak? C sama equal dengan D. So what is the value of the D? So C equal dengan D. So what is the value of the D for that section? Berapa? Bagi saya. Hello? Hello? Hello, anyone? Madam. Okay, 360.4. So unit 360.4. Saya nak respon ya, baru saya tahu you all ada ke tak. Kalau tak saya suruh awak buka kamera. MM. Okay So sekarang bila ratio C over dengan T web, so you dapat 360.44 divided dengan 6.8 tadi. Okay, we will cancel out. Dapat berapa sini? 304. Berapa? 53. Ha? 53. 53. Okay. So sekarang you compare dengan 72 epsilon. 72 epsilon, epsilon 0.92. Berapa sekarang? $66.24. 66.24. So, formula tadi
Okay, this is the formula that you need to fulfill. Memenuhi tak? 53, 66.24. Memenuhi ke tak? Memenuhi. Okay, so memenuhi, fulfill. So because 53 C over T ni 53, 72 epsilon adalah 66.24. So dia kurang daripada value sini. So kalau dikurang according to the classification, okay. So kalau kurang memenuhi ni, meaning that you punya web ni adalah jatuh dalam kelas 1. Jelas? Jelas? Yes. Jelas ya? Okay. Right. So, one done, kita pergi kepada flange. Okay, so now kita pergi kepada flange. Okay, so flange pula, kita kena pergi dekat table 5.22. Okay. So kalau you tengok dekat sini, dia adalah part subject to compression. Okay. Part subject to compression. Kenapa? Okay, lagi sekali kalau you tengok, kalau kita apply the load, okay, kalau kita apply the load directly dekat beam ni, macam ni, keadaan macam ni. So meaning that you punya ni directly kena compression lah. Betul kan? So dia akan compress. Okay. So that's why you akan pergi untuk flange ni adalah compression. Okay. So bila pergi pada compression, so kita check pada kelas 1, dia adalah C over T kurang atau sama dengan 9 epsilon. So C over T kurang atau sama dengan 9 epsilon. So, you tengok tadi, T adalah thickness of the flange. So, thickness of the flange tadi, kita dah cari tadi adalah thickness flange dia sama dengan 11.2 mm. Okay. So, epsilon tadi samalah. Kalau you tengok epsilon tadi, sama jugalah dia punya formula tadi. 235 over Fy. So, sebab kita tahu Fy kita 275. So, kita boleh pakai table ni sama dengan 0.92. So, epsilon equal dengan 0.92, tak ada masalah sebab dia sama dengan web tadi. So, C is the problem now. Okay, so why C is the problem? Because kalau you tengok dekat sini, C adalah yang ni. Half of daripada flange tu. Okay, tapi tengok betul-betul. Kalau you tengok compare dengan you punya, what we call that, you punya ni, daripada table properties, tak ada pun tunjuk C tu kat mana. Okay, C tu kat mana. So that's why kita kena buat equation kita untuk dapatkan kita punya C. So kita tahu C ni adalah dekat sini. Nampak ya? Nak saya besarkan. Okay. C you, okay. Tengok C tadi, tengok balik pada C. C you adalah kat sini. Okay, C ni dekat sini. Okay, so you boleh carikan C. Tengok boleh extract table properties ni. Okay, C ni dekat sini. So, apa yang boleh kita dapatkan value of this macam mana? So, therefore, C adalah, okay, B. Betul kan? B. Okay, so kita kena minus apa? Tengok balik. Minus. Okay, tolak dengan TW. Okay. So kita tolak dengan TW, lagi tolak apa? Tolak apa? Okay, you nampak ada radius gradation sini. Okay, sebab dia nak separuh kat sini. You tengok betul-betul dia dekat selepas radius gradation ni. So you kena tolak lah radius gradation 1 dengan 2 ni. So therefore, tolak dengan 2R. Okay, lagi apa? Okay, you dapat dah lah.
You dapatlah C. Tapi you dapat sekarang C untuk bahagian belah sini dengan C untuk bahagian belah sini. So therefore, you kena divide dengan 2. Jelas? Jelas, Madam. Okay. So therefore, cari B tadi berapa? Tengok balik table properties. Okay, B untuk section tu 406 4046 ya. Okay. This one? Okay, 406. Okay. You tengok, okay, BU adalah 142.2 mm. 142.2 mm. Saya selalu mention untuk pakai, jangan tinggalkan unit saya sebab unit sangat-sangat penting. Kalau you tertinggal takut you ni. Okay, tolak dengan TW, kita tahu TW adalah 6.8. Okay, tolak dengan 6.8. Semua ni unit dalam milimeter. Kalau unit semua milimeter tak apalah. Okay, takut macam ada unit, pelbagai unit ya. Tolak dengan 2R. RU berapa? RU 10.2. 10.2 milimeter. Okay, so this one bahagi dengan 2. You dapat berapa? Kira. Lima 57.5 57.5 milimeter. Okay. So now kita baru done untuk cari C. Kita nak cari dia punya ni C over T ratio dia. Jadi C over T sama dengan 57.5 milimeter divided dengan 11.2 milimeter. You dapat berapa ratio dia? $5.13. Ha? 5.13. 5.13. Okay, compare dengan 9 epsilon. Dah dapat berapa sini? 8.28. 8.28. Okay. So C 5.13 dengan 8.28. Okay, 5.13 kurang daripada 8.28. So kurang memenuhi tak syarat ni? Memenuhi. Okay, so bila memenuhi it fulfill. So therefore flange pun kelas 1. Okay, since you punya dua-dua elemen web dengan flange dia adalah kelas 1. So this section we boleh pakai sebagai section is in kelas 1. Okay? So jelas, that is the steps lah you kena consider. You kena buat. Boleh? Ada soalan so far? Tak ada madam. Ini betul ke you dapat 5.13? Betul, Madam. Betul madam. Ni 57.5 betul ke? Betul. Okay. Sekejap. Ni sekejap ya.
Okey, kiranya buku saya salah. Okey, tak apa. Right, okey. Betul tak salah ni? Hello? Betul tak ada? Kalau tak ada, saya tanya soalan. Kalau tak ada siapa tanya, saya tanya soalan. Boleh? Boleh ke? Ada. Ya, nasib baik ni. Ya? Yang nak tengok kelas-kelas tu nak tengok kat file yang mana satu? Kelas mana satu? Maksud awak? Kan kelas first apa semua ni kan nak tengok kat file yang mana satu? File ni lah. This one. Kelas 1, kelas 2, kelas 3. Masa awak tengok file mana satu? Boleh table ni lah. Ha? Nama file tu madam. Number file? Banyak file. Sebab kita orang tak ada yang ni lagi. Tak ada download yang ni lagi. Tak download yang ni tak ada download ni. Rasa saya disuruh kan? Madam ada kot, tapi dia punya muka depan different sikit. Oh ada macam dah jumpa. Saya rasa saya disuruh kan? Ada madam. Habis tu kenapa tak Ada, download ada. lagi? Kenapa tak download lagi? Dah download dah tapi tak tahu page berapa. Tak payah tengok page. Saya dah kata lah table 5.2 tadi. Okay, tadi saya membebel tadi awak tak dengar lah. This one. And this one. This one, this is the annex. Okay, any questions? Madam, kalau kita dapat lebih, kita kena buat lagi sekali ke untuk dapat macam kelas kedua macam tu. Lebih? Masa awak lebih macam mana? Kan yang kita buat calculation tadi dapat lebih kurang. Lebih kurang? Kurang daripada. Ah, Kalau dapat lebih daripada, kena buat. okay. Contohnya kalau salah satu, okay, tak kisahlah. Saya cakap tadi,